Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, hari ini kita tengah banjir di Kampung Tanam, di dekat dengan Kampung Kedai Jalan Muazzam Shah Kuala Rompet, Jambatan Kedai. Oh, menarik. Jambatan Kedai. Sekarang keadaan di Kampung Tanam, dalam Kampung Tanam Kedai, tak lepas nak naik dengan drone sebab air hujan tak henti-henti. Setakat tu je hari ni. Terima kasih.